keluarkan gas. Kenapa awak kentut Azal? Keluarkan gas. Kenapa awak keluarkan gas dalam kereta? Keluarkan gas ada oksigen dan bakteria. Ada oksigen dan bakteria? Ya. Tapi masalahnya berbau. Kenapa kita kena injek buntut? Kau kena injek buntut? Ya. Bau. Awak punya gas tu busuk. Azal. Lain kali nak kentut bagi tahu tau. Ya. Azal, kentut datang tak secara tiba-tiba kan? Kenapa dia tiba-tiba kentut? Azal. Dia nak oksigen. Ha? Bakteria dan oksigen bercampur. Ya. Dia jadi kentut. Ya. Tapi kentut Azal bau wangi ke busuk? Busuk. Ha. Alamak. Kesian Azal terpaksa cium kentut Azal. Azal cium je. Sekarang upahnya awak kena cium Azal cepat. Alamak ibu, jangan nangang ibu.